보자. 얘네 눈물 엄마 한번. 柏林。 Special double cheese. Dua tok. Tak ada pribadi? Tak ada. Dia punya je. Ha.
Double. Tu double special cheese. Ni yang 6 ringgit ni. Tarik. Dua-dua dia punya. Ha. Kalau dia boleh pulak separuh, okey lah. Ni ayah ipin. Jatuh kalau nak buat. Mana-mana.